Hai semua, selamat datang. Okey, hari ini kita akan terus masuk ke dalam salah satu benda paling-paling asas dalam coding, iaitu pemboleh ubah. Kalau anda faham benda ni, percayalah, anda akan faham macam mana mana-mana aplikasi boleh ingat sesuatu maklumat. Okey, jom kita mulakan dengan satu soalan. Anda pernah terfikir tak macam mana satu game atau aplikasi tu boleh ingat apa-apa benda? Contohnya, nama anda dekat menu tu ataupun skor tertinggi anda. Macam mana dia tak lupa kan? Ha, semuanya bermula dengan satu idea yang sangat ringkas. Cuba bayangkan ni. Anda tengah main game, dapat mata dan nombor skor tu dilekat dekat skrin. Kan? Siap update lagi. Komputer tu tak lupa pun. Macam mana dia buat semua tu? Ha, jawapannya ialah konsep utama yang kita nak kupas hari ni. Dan inilah jawapannya, pemboleh ubah. Cara paling senang nak faham benda ni, bayangkan dia macam sebuah kotak simpanan. Ya, betul-betul macam kotak. Ia satu ruang kecil dalam memori komputer yang kita boleh bagi nama. Lepas tu, kita boleh letak apa-apa maklumat dalam kotak tu. Dan bila kita nak guna atau tukar maklumat tu, kita panggil je nama kotak tu. Senang kan? Tapi, ada satu peraturan penting. Terutamanya dalam Action Script 3, kita tak boleh main letak je apa-apa dalam kotak tu. Tak boleh. Setiap kotak wajib ada label yang jelas. Label ni akan bagi tahu, "Hey, kotak ni untuk simpan teks sahaja" atau "Kotak ni untuk nombor bulat je." Konsep ni kita panggil strong typing atau penaipan kuat. Bunyi macam leceh, tapi sebenarnya ia macam satu ciri keselamatan yang sangat bagus untuk elakkan kita daripada buat silap masa coding nanti. Okey, jadi kita dah tahu apa itu pemboleh ubah. Sekarang, macam mana pula kita nak buat kotak tu sendiri? Nasib baik ada satu formula yang sangat mudah yang kita boleh guna berulang-ulang kali. Ha, ini dia formulanya. Nampak macam teknikal sikit kan? Jangan risau, relax je. Kita akan bedah siasat satu-satu bahagian ni dan anda akan nampak betapa logiknya semua ni. Okey, yang pertama Setiap kali kita nak buat kotak baru, kita mesti mulakan dengan perkataan ajaib ni. Va. Anggap je va ni macam kita jerit dekat komputer. Woi, aku nak buat kotak baru. Sediakan tempat. Lepas je sebut va, kita kena bagi nama pada kotak kita. Nama ni lah yang kita akan guna untuk rujuk kotak tu nanti. Boleh jadi apa-apa je yang logik. Contohnya, skor pemain atau nama pengguna. Mudah kan? Ha, ingat tak pasal label tadi? Inilah masanya. Lepas bagi nama, kita letak titik bertindih. Lepas tu kita beritahu jenis data apa yang kotak ni boleh simpan. Teks ke, nombor bulat ke? Ini untuk pastikan kita tak tersalah letak barang dalam kotak yang salah. Dan akhir sekali, tanda sama dengan. Sangat penting ni. Dalam coding, equals tak bermaksud adalah sama dengan. Ia bermaksud masukkan ke dalam jadi arahan ni sebenarnya cakap ambil apa-apa yang ada di sebelah kanan dan masukkan ke dalam kotak di sebelah kiri. Dan titik koma bertitik tu, itu cuma macam noktah tanda arahan dah habis. Okey, jom kita gabungkan semua sekali dalam satu contoh sebenar. Tengok ni, va skor semasa int sama dengan kosong. Apa maksud baris ni? Maksudnya, kita tengah cakap dekat komputer. Okey, ciptakan va satu kotak nama dia skor semasa kotak ni khas untuk nombor bulat je tau int dan sebagai permulaan letak nombor kosong dalam kotak tu nampak tak semua yang kita belajar tadi ada dalam satu baris ni je sekarang kita dah pandai buat kotak jom kita tengok pula jenis-jenis label yang ada memilih label yang betul ni sangat-sangat penting tau ia boleh buat kod kita lebih efisien dan kurang error okey tengok jadual ni sekejap ada banyak jenis, tapi untuk permulaan yang paling penting anda kena tahu ialah string untuk apa-apa jenis teks macam nama, int untuk nombor bulat macam skor game 10, 20, 30, number untuk nombor yang ada titik perpuluhan macam 1.5 dan akhir sekali boolean. Yang ini special sikit, dia cuma boleh jadi true atau false je. Sesuai sangat untuk periksa sesuatu. Contohnya, game dah tamat ke belum? Ha ni satu fakta menarik. Kalau anda buat kotak tapi anda lupa nak letak apa-apa dalam tu, jangan panik. Action script ni bijak. Dia akan letak nilai lalai secara automatik. Contohnya, kalau kotak tu untuk int, dia akan letak kosong. Kalau untuk boolean, dia akan letak false. Ini satu ciri yang sangat membantu kan? Baiklah, sekarang jom kita cakap pasal Peraturan. Macam atas jalan raya, dalam koding pun ada peraturan untuk pastikan semuanya berjalan lancar dan kemas. Ini semua pasal macam mana nak tulis kod yang nampak profesional. Okey, yang ni peraturan yang wajib ikut, tak boleh langgar. Pertama, nama mesti mula dengan huruf atau underscore. Jangan mula dengan nombor. Kedua, tak boleh ada space dan yang paling-paling penting nama ni case sensitif atau sensitif huruf maksudnya skor saya dengan S besar dan skor saya dengan S kecil bagi komputer itu dua benda yang totally berbeza dan sekarang amalan terbaik dalam industri orang panggil camel case. Kenapa? Sebab nampak macam ada bonggol unta. Tengok eh, perkataan pertama mula huruf kecil, lepas tu setiap perkataan baru yang seterusnya huruf pertamanya besar. Ini buat kod kita senang gila nak baca. Bandingkan jumlah mata terkumpul dengan jumlah mata terkumpul. Yang pertama tu jauh lebih jelas kan? Sebab itulah semua programmer pro guna cara ni. Okey, soalan terakhir, dekat mana kita nak letak kotak kita ni? Fikir macam ni, kalau kita letak kotak tu dalam satu fungsi, ia jadi pemboleh ubah tempatan, macam barang dalam bilik peribadi. Hanya fungsi tu je boleh guna. Tapi, kalau kita letak di luar mana-mana fungsi, ia jadi pemboleh ubah kelas. Macam barang dekat ruang tamu, semua fungsi dalam rumah tu boleh capai dan guna. Penting ni, terutamanya kalau kita nak kongsi makluman macam jumlah skor antara fungsi yang berbeza. Fuh, banyak juga kita dah cover kan? Okey, jom kita simpulkan semuanya kepada tiga perkara paling penting yang anda mesti ingat lepas ni. Okey, ini dia tiga benda paling utama. Satu, selalu-selalu guna perkataan var bila buat pemboleh ubah baru. Dua, jangan lupa letak label jenis data titik dua jenis data tu. Ia akan selamatkan anda daripada banyak masalah. Dan tiga, biasakan diri guna camel case untuk bagi nama. Kalau anda ikut tiga benda ni, kod anda akan nampak jauh lebih pro dan senang faham. Confirm. Baiklah, kita dah letakkan batu asas yang paling penting. Sekarang anda dah tahu rahsia macam mana nak suruh komputer ingat sesuatu. Jadi, soalan terakhir saya untuk anda. Sekarang bila anda dah ada kuasa untuk simpan maklumat, apa agaknya yang anda nak cipta?